Dok, kenyataan pemimpin veteran UMNO. Ya. Okay, Kuli, beliau menyarankan supaya pemilihan baru UMNO diadakan untuk tukar kepimpinan parti. Itu bergantung kepada siapa yang menulis. Kalau saya dengar apa yang Kuli cakap, Kuli cakap semua orang kena bertanggungjawab. Tapi kalau orang yang menulis tu dia dapat media buy daripada Perikatan Nasional, kan? Orang yang menulis tu dia pro kepada Perikatan Nasional ataupun dia pro kepada kumpulan pengkhianat dalam UMNO yang pro kepada Perikatan Nasional, maka dia akan cakap satu pemilihan semula perlu diadakan di semua peringkat. Padahal Kuli cakap, kan, tak boleh kita buang presiden saja, tak boleh kita letakkan kesalahan itu kepada batang tubuh Datuk Seri Zahid seorang. Kita masuk pilihan raya secara bersama. It should be collective responsibility. So kalau nak buang Datuk Zahid, buang semua, buat pemilihan balik. Itu maksud Tengku Razali. Betul kan? Kan? Saya pun suka sangat kalau buat pemilihan balik ni. Sekurang-kurangnya kita boleh bagi peluang kepada parti untuk membersihkan pengkhianat-pengkhianat ni. Kan? Hari ni kita ingat kita dah bersihkan parti, tapi ada lagi pengkhianat-pengkhianat dalam parti. Saya lagi setuju. Buatlah. Okey. Okey, kita ada kawan-kawan daripada TikTok, Cik Muhammad Anwar. Ah, ni. Orang biasa tanya soalan. Silakan, Cik Muhammad Anwar. Assalamualaikum. Assalamualaikum Datuk, apa khabar? Sihat? Waalaikumsalam. Ya, teruskan Anwar. Okey Datuk, saya nak tanya pendapat lah tentang satu pendapat ni. Saya dengar ada risikan daripada dalaman saya ni. Okey, sekarang ni pihak PAS dengan PPBM dia ada satu masalah lah sekarang ni. Dia orang macam dah bibit-bibit pergaduhan antara dia orang tu. Dan dikatakan ini adalah signal sebenarnya untuk PAS tu tinggalkan PPBM. Apa pendapat Datuk kalau satu hari nanti PMH dia berjaya tarik PAS masuk dalam kerajaan ni, adakah Datuk setuju? Dan macam mana, soalan kedua, adakah Datuk setuju yang pertama? Dan yang kedua, macam mana dengan PRU 16 jikalau PAS menyertai kerajaan perpaduan dari segi bahagi kerusi apa semua? Adakah pilihan raya tu tak dibuat atau macam mana? Saya rasa kalau PAS bersama dengan PMX, dia ada dua kaedah lah. Pertama, PAS menyertai kerajaan perpaduan. Okey. Kedua, sekiranya PAS menandatangani CSA dengan PMX. Menandatangani perjanjian seperti mana PMX, seperti mana Lim Guan Eng, seperti mana Tuan Haji Mat Sabu menandatangani CSA bersama dengan Ismail Sabri, Perdana Menteri sebelum ni. Kan? Bagi saya, kalau PAS menandatangani CSA dengan Datuk Seri Anwar, saya tidak ada sebarang masalah lah. Tetapi kalau PAS memasuki kerajaan perpaduan, saya rasa benda ni akan dibincangkan semula di peringkat UMNO untuk UMNO memutuskan sama ada mahu terus bersama dengan kerajaan perpaduan ataupun tidak. Kerana salah satu sebab kita memilih untuk bekerjasama dengan Pakatan Harapan, kerana dia ada banyak sebab. Kerana dulu kita pernah bersama dengan PAS, kita dikhianati. Kita bersama dengan Bersatu, kita dikhianati, dibuli, kita ditikam belakang. So, kita mengambil keputusan untuk bersama dengan PMX kerana kita belum pernah ada pengalaman bersama dengan PMX. Kita nak bagi peluang kepada PMX. So, kita bersama dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tapi kalau PAS masuk dalam, itu perkara pertama menyebabkan kita pilih untuk bersama dan mengangkat Datuk Seri Anwar sebagai Perdana Menteri. Sebab kedua tentang masa depan UMNO juga. Kalau kita bersama dengan Bersatu dan PAS, 74 kursi yang UMNO tandingi yang telah dimenangi oleh PAS dan Bersatu ni, satu pun kita tak boleh bertanding balik.
So kalau misalnya kita terpaksa atau dipaksa untuk bersama dengan PAS dalam satu gabungan, saya rasa kita kena bincang balik di peringkat Majlis Kerja Tertinggi UMNO sama ada kita nak meneruskan dengan kerajaan perpaduan ataupun tidak. Itu nanti biar MT UMNO yang memutuskan. Kita kena buat SWOT analisis, apa kelebihan dia, apa kebaikan dia dan apa kelemahan dia, dan apa jadi pada masa depan UMNO. Kena tahu salah satu sebab kenapa kita tak nak bersama dengan Bersatu dan PAS ialah hari ini mereka menang 74 kursi. Sedangkan UMNO hanya menang 26 kursi. So kalau kita bersama dengan mereka, habis kuat yang kita dapat 26 tu je yang kita akan bertanding dalam pilihan raya akan datang. Kalaupun nak ada tambahan, ialah 29 kursi kawasan Melayu yang dimenangi oleh Pakatan Harapan. Yang ini akan berebut antara PAS, Bersatu dan juga UMNO. So, ini sangat tak sihat lah. Apatah lagi dengan track record dia orang menang 74 kursi, kita hanya 26. Daripada 31 kursi yang tinggal itu, sudah pastilah mereka akan dapat lebih. Mungkin yang tinggal untuk UMNO tambahan lagi 5 kursi. So 26 campur 5 kursi, mungkin 31 kursi je yang kita dapat. UMNO ada 191 bahagian. Jentera kita cukup lengkap, cukup tersusun seluruh negara. So apa nak jadi dengan 160 UMNO bahagian lain? Adakah kita akan tutup bahagian-bahagian ni? Itulah antara sebab kedua kenapa kita bersama dengan Pakatan Harapan. Kerana DAP tak kacau kursi kawasan UMNO ni. DAP bertanding di kawasan UMNO saja. Kawasan apa ni, bukan Melayu saja. Sama juga dengan PKR, mereka juga bertanding di kawasan bukan Melayu dan kawasan Melayu bandar kebanyakannya. Kita mungkin nak kena berbincang dengan rakan-rakan daripada Amanah. Tetapi saya nampak kalau dikira dari segi siapa yang patut bertanding di 74 kursi yang dimenangi oleh Bersatu dan PAS pada pilihan raya umum yang ke-15, sudah pasti mereka yang mendapat undi nombor 2 tertinggi akan mempunyai peluang untuk meletakkan calon dalam pilihan raya yang akan datang. So walaupun kita ni dalam perjuangan ni, kita ada agenda mempertabatkan agama Islam, mempertabatkan orang Melayu, hak istimewa Melayu, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, kedudukan raja-raja Melayu, dalam masa yang sama juga kita kena fikir tentang survival politik. Dan survival politik ni sudah pastilah jumlah kerusi yang akan ditandingi di masa akan datang juga diambil kira sebagai sebahagian daripada survival politik UMNO itu sendiri. Okey? Anwar, clear ? Baik, Datuk. Jelas tentang penjelasan Datuk, sangat jelas. Okey. Jadi, Datuk, saya nak tanya satu lagi pendapat. Boleh ke? Okey. Okey, apa komen Datuk tentang Puak Perikatan Nasional ni kata gelombang hijau akan melanda di Johor Bahru dalam lagi. Boleh jadi ke Datuk? Sebab Kedah, Terengganu, mereka dengan apa, Kelantan, memang mereka sapu habis. Saya rasa untuk Parlimen Pulai, saya dah ulas semalam, tidak ada sebarang masalah. Di Parlimen Pulai saya nampak tidak ada sebarang masalah, sebabnya di situ jurang perbezaan kemenangan kita terlalu jauh berbanding dengan Perikatan Nasional. Namun kita tak boleh anggap benda tu macam remeh. Tak boleh anggap remeh. Kita kena bekerja kuat lah. Kita akan berkampung di sana untuk pastikan kawan kita daripada Amanah, Suhaizan Kayat, akan menang. Kalau boleh menang besar lah di sana, InsyaAllah. Di sebelah Simpang Jeram akan ada sedikit cabaran, tetapi insyaAllah kita akan cuba manage. Okay?